Ini apa bang? Blue. Ini apa? Blue. Iya, blue. Bentuknya apa? Circle. Circle. Circle warna blue. Ini apa kak? Hanger. Warna? Blue. Blue, yes. Blue juga. Ini apa? Three. Square. Warna? Yellow. Yellow. Oke. Ini? Rectangle. Warna apa bang? Red. Yes. Ini apa bang? Yellow. Warnanya yellow. Red apa ini? Red. Red apa? Red. Iya, bentuknya apa? Red. Circle. Apa? Circle. Circle red. Ini apa? Happy birthday. Happy birthday. Ini apa, kakak? Happy birthday. Ini apa, kak? Rectangle. Warna? Green. Green. Abang, ini warna apa? Indigo. Hah? Warna apa? Green. Abang pegang apa? Yellow. Namanya apa? Namanya? Yellow. Namanya apa? Yellow. Yellow. Circle. Circle. Hore. Ini? Apa? Rectangle. Warna? Blue. Yang kakak pegang, egg-nya warna apa? Purple. Abang, ini warna apa? Abang, ini warna apa? Red. Bentuknya apa? Bentuknya apa, kak? Circle, yes. Abang? Abang, yang circle yang mana, bang? Ini apa ini? Circle. Yang mana yang circle? Ini apa ini, bang? Mama minta circle dong, tolong kasih mama. Abis. Mau tambah? Kakak mau tambah lagi? Tambah. Oke. Okay. Halo, ini apa? R. Abang? Halo, halo. Ini apa, abang? Ini apa? Oh, itu O, yes. Halo, halo. Ini apa? W. D. Yes. D. D. Terus? W. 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 Yes. Kalau ini apa, bang? Ini apa, bang? Ini apa? M. Mana M? M. N. Yes. Ini apa, bang? An apple. Apple. Itu apa? Mana? Ini apa? W. Itu? M. M. Hampir sama ya? Hampir sama. Hampir sama bentuknya. Warnanya apa? Ini apa? S. Warnanya? O. Warnanya apa, bang? Blue. Ini apa? U. Warnanya apa, bang? Yellow. Ini apa? Z. Y. Yes. Good job, abang. Y. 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 Ini apa? Ini apa, bang?
Abang ini apa? Abang. J. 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 Y. Mana Y? Y. C. Sekarang Mama mau tanya warnanya, colors, oke? Okay? Ini warnanya apa warnanya? Hati-hati ya. P, P, yes, P, P. Ball, yeah, B for ball. Ball. H. Me. H. Me. Me. You. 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 Bukan you. Ini V. Me. Me. V. Ini you, Bang. Ini you. Ini you. C. Yes. Good job, Abang. C. Bukan you. Ini V. Ini yang you. Ini you. V, Abang. V. Yes. Ini baru benar. Ini you. Ini apa ya? Apa? Ini apa? X. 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 X